Nurul Adida binti Abdul Halim, Nurul Jannah binti Ahmad Sukri Hamidi, Nurul Jannah binti Muhammad Tamjiz, Nurul Nadiah binti Muhammad Rashid, Nurul Zafirah binti Muhammad Zahari, Rosdiah Afiqah binti Mohayuddin, Siti Hajar binti Syahrin, Wan Rosmalisa binti Wan Ramli, Yasmin Farhana binti Sani, Zahidah binti Muhammad Awal, Abdul Muiz bin Abdul Aziz, Muhammad Ikram bin Zulkifli, Muhammad Farid bin Nasruddin, Muhammad Zahiruddin bin Muhammad Nasir, Nik Muhammad Faizi bin Nik Hasan, Azmahani binti Cik Awang, Nur Afzan Izani binti Kasim, Wan Nur Juhairah binti Wan Muhammad Nazi, Bachelor of Architecture with Honours, Adam bin Ahmad Saufi, Adib bin Maruziki, Ahmad Syafi'i bin Abdul Kudus, Hanis bin Abdul Razak, Muhammad Syafiq bin Hishamuddin, Muhammad Syazwan bin Abdul Samad, Muhammad Afiq bin Ibrahim Syukri, Muhammad Firdaus bin Zamin Elias Matzamin, Muhammad Hazim bin Azami, Brunilda Basha, Elmi Suraya binti Yahya, Nur Filzah binti Jamjam, Nur Ulfah Awatif Umairah binti Alias, Nur Rabiatul Adawiyah binti Jalaluddin, Sofiyah binti Sahalan, Ahmad Mawardi bin Muhammad, Muhammad Fadli bin Ilyas, Muhammad Hazim bin Muhammad Amin, Nadirul bin Badri, Nur Fadilah binti Muhammad Ansari, Nurafni Anissa binti Musa, Siti Shalwahida binti Abdul Latif,
Wafa binti Hassan Elias Kamarudin. Bachelor of Landscape Architecture with honors. Muhammad Abhar Hanif bin Jaafar. Muhammad Ammar bin Hamzah. Muhammad Hafiz bin Zainal. Aisyah Mahfuzah binti Ismail. Ainil Farhana binti Muhammad Mustafa. Alida binti Samsudin.